hari perlawanan FIFA, Malaysia lawan Suriah di Stadium Football Park hari ini. Tapi sebelum meneruskan, sila tekan like dan subscribe supaya anda mendapat berita terkini setiap hari jika ada. Terima kasih. Pasukan kebangsaan Malaysia bermain pada hari perlawanan FIFA menentang Suriah pada September ini dalam acara persahabatan antara kedua-dua negara. Pasukan kimpangon pergi dengan skuad terbaru mereka dengan beberapa pemain muda, manakala Suriah datang dengan beberapa pemain yang tidak hadir kerana kecederaan. Perlawanan ini akan digunakan untuk menaikkan semula ranking pasukan kebangsaan Malaysia yang sebelum ini berjaya naik. Suriah sendiri kini berada di ranking ke-88 FIFA, manakala Malaysia di ranking ke-137 FIFA. Kimpangon sendiri meminta semua pemain tampil seoptimum mungkin untuk mencapai kemenangan. Sememangnya perbezaan ini amat besar, malah diramalkan Malaysia sukar untuk menewaskan Suriah untuk kemenangan. Malaysia perlu bekerja lebih keras, kata Kimpangon. Suriah datang bukan sahaja untuk bermain hari perlawanan FIFA, tetapi mereka juga ingin menunjukkan bagaimana bola sepak Suriah. Semoga dalam perlawanan ini pasukan kebangsaan Malaysia dapat mencapai keputusan yang maksimum supaya dapat mata untuk meningkatkan ranking mereka nanti. Apa pendapat anda? Sila beri komen. Sampai jumpa.